Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni kita akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit dan analysis untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market. So kalau semalam kita dah hit kita punya target iaitu di Bitcoin iaitu around 63k. So sama ada kita ada lagi penerusan untuk hari ni ataupun ada rebound, nanti tu akan terangkan di chart. So jumpa beberapa data yang menarik untuk kita support kita kenaikan dan juga possibility kita akan ada retest kemudian lepas itu. Nanti tu akan terangkan di chart. So guys, let's go kita pergi ke account market cap dulu untuk review market secara keseluruhan untuk apa yang dah berlaku untuk hari semalam, hari Isnin, first week untuk last week hari untuk bulan 10. So ni lah coin market cap. So macam biasa kita akan review di coin market cap dulu. So total market berada di 2.62, so ini berlaku peningkatan. Kemudian volume, kalau ikutkan volume, kalau pagi tadi dalam pagi semalam dalam 80 lebih, kalau malam tadi 130 lebih, dan untuk pagi ni 97. So kita tengok dalam persentage juga seperti ada peningkatan, cuma meningkat tu sikit aja. Kita tengok untuk total market 3.4, yes, untuk volume berkurangan lah. Sebab apa? Ikutkan malam tadi kita dalam 15%. So untuk tempoh 24 hours, kata ikutkan 12 hour kita 15%, complete 24 hours kita hanyalah kata average untuk harian tu hanya 2.76%. So peningkatan tak banyak, tapi still lagi kata melakukan price bergerak lah. Sebab apa? Total market meningkat. Kemudian tengok BTC dominant aku kata berkurangan daripada 45.7 ke 45.3. Kemudian Ethereum melakukan kenaikan daripada 18.8 ke 19.0. Mini semalam kita akan tengok kenaikan total market semalam. Semua coin melakukan peningkatan, cuma kita expected di Ethereum dan juga altcoin lain sedikit banyaklah berlaku peningkatan jugalah. Mini kita balance untuk semalam, kenaikan di Bitcoin dan juga altcoin. So kita akan tengok harga semasa di kripto, iaitu bersama kita akan tengok Bitcoin. So Bitcoin berada di 62.9, mini kita ada di 63. Mini kita dah achieve kita punya target semalam iaitu around 63k. So tengok hari ni adakah ada lagi, tu akan tunjukkan target zone untuk hari ni. Kemudian di Ethereum pula, di 24 hours Bitcoin melakukan almost 4%, 3.53%. Kemudian Ethereum 4.1 ke 4.2, peningkatan more another $100. So jika ni Ethereum melakukan peningkatan tendensi malah 18.8 ke 19%. So expected Ethereum akan melakukan kenaikan 4.2k ke dalam 24 hour 35 Ethereum. So jika kalau anda buy Ethereum, make sure anda ada juga orang kata buy Matic. Sebab apa? Expected kalau Ethereum naik, selalunya Matic juga akan melakukan kenaikan. Sebab tu kita tengoklah 1.5 ke 1.65 lah. Hampir 5% untuk kenaikan di Matic. So lain coin expected semua aku kata dalam green day. Cardano pun 1.5, hampir 1.5, Solana hampir 4%, 3.7. Kemudian XRP 1.8, Polkadot hampir 5%. Kemudian kita tengok di Luna 2.23%, Shiba Inu 13%, balik kepada 4. Tempat itulah 0.4. Kemudian Uniswap 2.78. So AVAX 7.3. So macam cakap, kalau anda buy di good long term punya coin, expected anda akan kata profit lah. Sebab apa? Give time aja, price value akan datang balik. So antara long term anda boleh buy adalah Terra Luna, Solana, Polkadot, AVAX, Chainlink. Itu adalah kata good coin untuk anda hold untuk buy long term. Ibarat aku kata kalau anda buy ni, aku kata confirm tak rugilah, aku kata confirm profit. Cuma hanya anda perlu bersabar sama anda buy di good position ataupun anda buy high. Kalau anda buy high, anda perlu kata tahan sikit, expected dia akan drop, kemudian long term barulah dia akan naik. Tu penting untuk anda cari good position untuk buy. Tu kalau anda nak cari good position buy, anda boleh tengok dulu channel tu ajar macam mana nak cari good position buy sebelum kita masuk sesuatu, kita invest ke dalam sesuatu coin. So lain-lain coin kita tengok Algo tu 10%, kemudian kata ICP 12% juga, tapi walaupun peningkatan ni kata still lagi weak lah untuk kenaikan. Tengok untuk 30 hari seminggu hanya 5% saja. Kemudian AC 7%, tu Phantom 10%, another high yang baru. So expected Phantom dah pun touch dia punya $3. So Phantom ni adalah salah satu coin yang tu tak dapat nak achieve target. Macam Phantom dan Matic tu ada untuk target 1k. Tu Phantom tu hanya dapat bawah 200 coin saja. So tu saya kata dah ketinggalan bas, so tu tak dapat nak buy lah. Tapi Matic tu akan cuba untuk bulan ni untuk dapatkan 1000 coin untuk Matic. Sebab apa tu dah ada dalam 200 coin lebih. Tu expected dalam 800 lagi. So tu pada all in untuk 800 sebelum dia cecah $2 untuk Matic.
Sebab apa tu nak matic? Sebab apa tu expected di Ethereum akan melakukan kenyataan dan effect juga di matic. So seperti mana tu buy di Cardano dan tu buy juga di Corti. So itu yang aku kata untuk semalam, memang aku kata green day untuk hari kita untuk semalam melakukan kenaikan nasi and near protocol. So dulu ada siapa dia punya subscriber ada suruh buat near protocol, dia expected dia ada coin tu. So kalau anda buy kenaikan yang kata drastik untuk atas iaitu 32% untuk semalam, untuk weekly 60%. So good coin untuk anda. Sebab apa buy? Yang siapa buy ni protocol yang ditanya tu dulu, so good position untuk memang kata tanah untuk anda. Sebab apa anda buy coin yang kita melakukan peningkatan semalam mau 32%. So guys, tanpa buang masa lagi, let's go kita pergi ke chart kita yang utama. Kita tengok apakah pergerakan hari lagi. So untuk hari ni dia akan buat sedikit untuk di central land mana. Sebab apa ada subscriber tu tanya. So ini memang dua ada itu, memang tu lupa. Patut ingat ada satu subscriber tanya tapi tu lupa itu. So ini yang mana nanti tu akan buatkan. Sebelum tu kita akan pergi ke total market dulu, kemudian kita tengok turun ke Bitcoin, kemudian ke altcoin lain, kemudian nanti tu akan buat di mana. So guys, first kali kita akan pergi ke total market. So apa yang dah berlaku di total market? So ini 1 hour. So tu akan pergi 1 hour dulu, kemudian kita pergi 4 hours. So untuk 1 hour macam juga kita dua ada monitor untuk mana support, mana return. Expected price akan berkisar dalam kawasan ini. So sekiranya cakap break support ni, kita akan mau ke bawah, break ke atas, kita akan expected naik ke atas. Cuma macam cakap total market ni, Zul more expected dia akan naik atas. So data apa lagi yang support untuk kenaikan atas? So pertama kali kita dah ada di minor resistance. So possibly kalau kita break ke ni, kita akan expected kita akan touch 2.8 trillion. Meaning data apa yang support lagi? Dua tengok ni RSI ni data dia support. So kenapa dua tingkat support? Kita tengok untuk 1 hour price stock RSI dah berada di oversold. Kemudian RSI berada antara 50 dan 80, 50 dan 70. Meaning kita cakap sekiranya RSI berada line tengah ni 50 atas 70. So, antara 50 dan 70 kita akan expected kata chart akan melakukan kenaikan price. Kalau price ada 50-30, meaning kita akan tengok price tu sedang melakukan penurunan. So senang kata 50 ke atas adalah bullish territory, untuk bawah 50 ke 30 adalah bearish territory. So disebabkan kita berada di bullish territory, so expected untuk hari ini kita akan breakout minor resistance untuk expected journey ke 2.8 trillion. So adakah akan berlaku dengan untuk hari ini? So expected mungkin boleh berlaku, ataupun kita akan tengok untuk at least take dalam 2 ataupun 3 hari untuk expected kita akan sampai 2.8. Tapi bergantung pada volume dan momentum itu berlaku. Tapi tu expected memang kita akan sampai 2.8, cuma give and time saja. Untuk confirmation kita perlu break iaitu dalam minor resistance ni, dalam kita ikutkan sini per dalam 2.65. So kita perlu break, kita dah pun berada di 2.62. So kita be patient saja untuk break untuk hari ni. Expected untuk hari ni kita akan dapat break. Kemudian untuk sampai ni maybe kita malam ataupun kuartal 1 atau 2 hari lah, bergantung pada momentum dan volume. Tapi kita memang ada give and time per akan 2.8. Meaning kita akan expected untuk ada good lagi kenaikan untuk Bitcoin dan altcoin. Tunggu sama ada tu kenaikan banyak di Bitcoin atau altcoin ni, kita akan tengok juga nanti di chart di BTC dominant. So itu berdasarkan 1 hour. So kita tengok juga 4 hours. So 4 hours sama juga. So untuk 4 hours kata sama juga, kata di 1 hour ni minor resistance break ni 2.8. Cuba tengok RSI support tak kita. Untuk RSI apa yang tu nampak sini, kita stock RSI dah pun berada di overbought, meaning kita ada sedikit kurang momentum. Tapi apa yang berlaku, tengok RSI ni, RSI ni masih berada di bawah 70, dia 60 je kat seperti dalam 60 60.8. So meaning kita ada lagi, at least kita boleh push ke 70 sebelum dia retest balik ke 50. Jaga kita berada di terrorist bullish. So seperti antara 70 50 bawah ni adalah kuartal pergerakan yang kita akan tengok chart tu akan terus melakukan kenaikan. So itu yang seperti untuk bullish tadi. So untuk ni normal. So, apa yang akan berlaku, dua expected ialah untuk RSI akan push ke 70, dan apa yang berlaku kita akan ada breakout. Kemudian jika dia possibly untuk 2.8, sama ada kita akan terus sampai 2.8 ataupun kita ada breakout sikit, kemudian retest sebelum kita 2.8. tu apa yang berlaku di RSI akan pergi 70, retest balik 50, stock RSI akan beroverbought, meaning kita oversold, meaning barulah kita akan ada good pump untuk naik atas, expected boleh sampai ke 2.8. So itu yang boleh saya cakap
Probably berdasarkan momentum expected maybe dalam 1 atau 2 hari, maybe dalam minggu ni akan nampak untuk Bitcoin at least berada di 2.8 trilion untuk minggu ini. So kata give and time price tu akan sampai, tu meaning kita akan dah ada confirmation. Belum lagi confirmation, kita hanya tunggu confirmation untuk break ni, minor confirmation di total market, meaning barulah kita akan ada confirmation untuk Bitcoin dan altcoin kita akan melakukan lagi kenaikan yang drastik. So first data di total market positif untuk kita melakukan kenaikan both 1 hour 4 hours RSI kita juga support. So kalau kat sini di total market anda boleh juga di daily di 1 hour kita ada dah trendline Trendline ini dah pun breakout dan breakout dah retest, so dekat breakout retest, so naik atas. So kenapa kita buat retest yang agak kata kurang menarik ni? Retest ini disebabkan kita breakout untuk hari Sabtu dah lah. Sebab apa? Hari Sabtu volume kurang, so seperti ini yang berlaku, tapi apa pun kita dah good retest untuk naik, dah expected dah pun melakukan kenaikan. Now kita hanya monitor untuk pergerakan minor resistance ni untuk break ke 2.8. So itu yang kita nampakkan. So now kita dah tengok Bitcoin kata total market akan expected melakukan peningkatan, meaning kita akan ada kenaikan lagi di dalam dunia kripto. So kita akan tengok kenaikan tu di Bitcoin ataupun Ethereum. So first kali kita akan pergi BTC dominant, kemudian kita akan pergi Ethereum dominant juga. So BTC dominant high low, so ada expected kita dah bound kawasan support ni, so dah pun bound, expected dia turun sikit. So now adalah antara penentu sama ada dia pergi ke 4.6 ataupun dia drop balik ke bawah. So drop bawah tu ada lagi kata support, iaitu belum ada draw swing low to swing high, kita akan ada another minor support kawasan ni. So untuk sekarang ni untuk kota BTC dominant bergantung untuk kenaikan. Yes, total market kita dah ada kota hampir confirmation untuk kita naik ke 2.8. So untuk di BTC dominant akan menentukan sama ada kita akan melakukan kenaikan drastik di Bitcoin ataupun di altcoin. So untuk BTC dominant masih 50-50, sebab apa? Yes, kita dah minus support. So expected dia boleh bound ke 4.46%, meaning kalau total market meningkat, total market meningkat, BTC dominan meningkat, kita akan tengok harga Bitcoin akan melakukan kenaikan drastik. Tapi sekiranya kita tengok total market meningkat, kemudian BTC dominan drop balik ke kawasan 44%, meaning kita akan tengok apa yang berlaku. Total market meningkat, BTC dominan berkurangan, meaning kita akan tengok ada good pump, ada pun good kenaikan di altcoin. So apapun yang berlaku, make sure kita nak ialah total market meningkat, sama ada BTC dominan naik atau turun tu kata tak penting. Sebab apa? Kalau naik turun pun kita expect di Bitcoin kita untung, di altcoin pun kita akan untung. So kita ada portfolio, kita ada bukan ada altcoin saja, kita ada Bitcoin dan juga altcoin. So good apapun kita lagi melakukan pernyataan. So ini tak kata merisaukan tu sangat. Apa yang tu expected lah. Selagi mana total market meningkat, kita akan expect Bitcoin dan altcoin akan terus melakukan peningkatan. So kita tengok yang ni kita tunggu macam mana. Ini bergantung pada BTC dominant, sama ada Bitcoin ataupun Bitcoin time ataupun altcoin time. So bergantung pada kota BTC dominant. So apapun kita ada possibility untuk dia bound ke 4.6. Itu yang zona sebenarnya ke 4.6. And then kita tengok di Ethereum dominant. So Ethereum dominant expected macam cakap di untuk kita tengok ni, kalau ikutkan 1 hour tu ada monitor satu pattern, iaitu pattern ni kita nampak satu pattern ni, iaitu triangle. So apa ni triangle adalah continuous pattern. So expected price tu datang di bawah, continuous pattern, expected dia akan break ke atas. So break atas sampai mana untuk yang ni, kita akan ambil point of breaking, low to high and expected point of breaking. So mana-mana kalau expected, kalau dia breaking kat sini, so point of breaking kita expected price tu akan sampai balik ke kawasan ini, iaitu dalam kuartal 19.7, dan expected ini adalah kawasan 1.6. So kalau kita tarik Fibonacci swing high to swing low, kita akan dapat 1.6. Yes, 1.6 kita almost dalam kawasan ni lah. Lingkungan ni adalah dalam 19.5 ke 19.7. So kita possibility akan price tu sampai kawasan ni. Kita ada trendline juga, so kita expected langkah trendline ni, so 19.6%. Meaning apa yang berlaku? So meaning kita akan expected di Bitcoin Bitcoin possibility yang kata sekarang masih 50-50, expected Bitcoin possibility akan jatuh ke kawasan 44% berdasarkan Ethereum punya kata dominant. So apa yang sekarang ni kita dah letak, kita expected total market meningkat, dan kita expected untuk Ethereum dominant meningkat, meaning kita akan expected BTC dominant berkurangan,
meaning kita akan expected Bitcoin akan buat static ataupun sideways, kemudian altcoin expected akan melakukan kenaikan yang drastik. Dan kita tengok possibly untuk Bitcoin juga akan sideways, tapi sideways tu kata sideways dalam pergerakan kenaikan. So, kita tengok untuk Bitcoin hanya buat sideways, untuk bukan sideways kata kan, sideways yang kata sideways drop, tapi sideways drop yang kata dalam lingkungan 1K 2K saja pergerakan dia. So meaning altcoin akan melakukan peningkatan, meaning bila altcoin kata hyper, kita sepatut Bitcoin pada 44%, kemudian total market terus meningkat, kita sepatut Bitcoin akan melakukan kenaikan dasik pula, sepatut altcoin akan kata buat sideways penurunan, Bitcoin akan melakukan kenaikan dasik. So macam juga ni, kalau tak masalah Bitcoin ataupun sama ada BTC dominan turun ataupun naik, kita sepatut untuk short term kita akan ada good pump untuk altcoin, long term kita sepatut good pump balik di Bitcoin. So tak masalah, yang penting, paling penting ialah total market terus melakukan peningkatan. Peningkatan tu hanyalah bergantung dalam Bitcoin ataupun Ethereum. Di altcoin, Bitcoin ataupun di altcoin. So guys, let's go kita pergi ke BTC dominant. So tadi kita dah nampak sepatut untuk Bitcoin probably akan melakukan sideways ataupun kata 50-50 lah pergerakan tu, ada 44% ataupun 46% untuk dominan Bitcoin. So kita tengok untuk di Bitcoin. So Bitcoin ialah first kita akan pergi yang ni, pergi di yang ni, chat ni. So apa yang zone monitor semalam dua expected untuk kita sampai 63, sebaik saja kita buat higher high baru daripada low ini. Yang kita buat dah sampai di kita punya target iaitu 63. Sudah sampai, kita akan delete ni. Now apakah zone expected? Yang ni pun kita dah sampai tu, dah kita akan takkan expected pergi sampai kawasan ni. So yang ni pun kita akan delete, meaning kita akan hanya monitor, kita hanya major resistance di kawasan ni and expected naik ke atas. So kita akan pergi ke chart sini lah, chart yang okey kat ini. So apa yang now do expected untuk di Bitcoin akan berlaku untuk hari ini. So kita dah sampai sini. So apa yang berlaku, kita akan tengok another resistance yang paling besar, atau sedikit besar tu high ini dan low ini. So kita tarik Fibonacci swing high to swing low, kita akan expected kita ada minor resistance kawasan ni. So boleh kita nampak tadi expected di total market akan berlaku breakout dan peningkatan. Expected untuk Bitcoin juga boleh sampai di kawasan almost 64 ataupun back ke kawasan ni punya all time high lama, itu dalam 65k dalam kawasan dalam 64.9k, iaitu all time high lama, iaitu all time high di kawasan, kalau ikutkan all time high di sinilah all time high lama. Kita dah breakout, fail untuk kata maintain di atas all time high, kita drop. So drop tu betul lah, tapi apa yang Zul mau menantikan adalah second breakout untuk all time high yang lama. So selalunya kalau kita ada item one more breakout, kita rasa breakout ni more solid. So macam je dekat tadi, expected untuk Bitcoin probably akan ada melakukan kenaikan, kemudian BTC dominant drop. So apa yang berlaku BTC dominant drop, kita expected breakout dan expected kita akan buat kata sideways penurunan. Untuk expected kita akan buat wedge ataupun buat bull flag. And then masa bila Bitcoin buat pergerakan ni, kita akan expected altcoin akan melakukan kenaikan dasik. So meaning good untuk kita portfolio. Kemudian bila altcoin dah hyper, expected Bitcoin pula akan take over untuk price sampai mana. Jika kita expected untuk yang kota kecil, kita akan sampai di 1.6, kemudian 1.2. Untuk long run expected bulan 11 kita expected sampai di kuartal 1.6 iaitu 86k untuk Bitcoin untuk bulan 11. Itu yang tu expectedkan. So untuk minggu ni, untuk minggu terakhir mungkin kita untuk bulan 10 maybe kita akan naik, kemudian kita akan buat sideways dan kita hanya price tuang berada dalam kawasan 65k. Sebelum bulan 11 kita akan ada breakout untuk expected akan pergi 70k, kemudian more kita akan expected ke 85k. So itu yang tu expectedkan untuk di Ethereum tu. Untuk hari ni possibility kita akan back to kita punya all time high, iaitu di kawasan 65. End of the week mungkin kita expected kita akan buat sideways di kawasan ni untuk memberi ruang untuk di altcoin. Kemudian kita akan expected untuk bulan 11 kita akan expected Bitcoin akan berlaku balik pump untuk yang drastik. So secara keseluruhan kita on track melakukan kenaikan. 20 untuk yang ni kita akan yang main support ni tak boleh. So expected kita akan untuk yang ni maknanya so expected dia akan more sekarang ni dia hanya kuartal untuk lebih short punya pergerakan. Kita akan monitor yang ni swing high to swing low dan kita ada minor support. So kiranya kita drop bawah ni, kita akan kita drop bawah minor support, kita press drop bawah pada minor support ni, kita akan expected dia sampai mana? Kita akan expected dia boleh sampai kawasan ni. So cakap kalau drop bawah ni adalah consider good position untuk buy untuk long term. So antara 61k ke 60k. So bila price drop ni consider good position untuk buy untuk long term. And then kita cari juga minor resistance.
So minor resistance untuk ini sekiranya kita berjaya break minor resistance yang ini untuk hari ini. So kiranya kita break yang ini, kita akan possibility untuk nampak price tu akan sampai balik kita punya ke major another sedikit kata major resistance lah, bukan major resistance, kita minor still lagi minor resistance tapi resistance yang lebih besar di kawasan ni untuk high yang lebih tinggi dengan lower yang tinggi expected kawasan ni. So 1.6 kat sini expected dalam kawasan 64. So mencakap kita ada expected untuk kita ada major sini kawasan ni, so probably price akan boleh sampai dalam kawasan ni 64. Tapi zone more expected all time high yang lama iaitu dalam kawasan ini 64.4. So expected untuk hari ni possibly kita akan Bitcoin sekiranya kita break, sekiranya untuk Bitcoin cakap total market ni kita ada possibility untuk breakout ke atas. So expected akan Bitcoin juga akan meningkat, expected Bitcoin akan break ini, kemudian kita akan expected sampai di 64 sebelum kita agak sikit maybe penurunan untuk retest balik mana support ataupun kita akan ada good momentum untuk lagi kenaikan ke atas. So itu yang expected untuk hari ni, mostly expected untuk Bitcoin sampai di 64.4k. So itu yang di Bitcoin. So let's go sebelum tu pergi ke chart lain, nak pergi ke yang request dulu iaitu di sentai mana. So first kali kita akan pergi ke market. So market tu nak tengok chart ni ada kat mana banyak, macam mana nak tunjukkan ni mana USDT tunjukkan tadi ni. Alright, line tu slow sikit tu nampak. Akan refresh kat sini dulu. Okey, mana kita ada di Binance. So ada di Binance, so senang kita akan ambil di Binance je. Di mana USD. So dia tanya macam mana, kat manakah good position untuk buy punya. Good position untuk buy di mana ni. So ada sikit problem lain ni, tak apa. So try sekali lagi. UB KuCoin. Right, kita akan pergi mana. So sebelum tu gimana tu kita akan tengok dulu lain-lain coin yang melakukan kenaikan dasik. So ini kita tengok di market je lah. Kita akan pergi ke overview dan trending all. Kita tengok chart dulu. Kat sini ada tak? Supposedly kita boleh masuk internet tu, tak masalah ni. Kenapa mana ni tak boleh nak detect? Kita akan buka yang baru dulu, kita tengok. So untuk desain mana ni kita berada di 0.8. So ada saya baru tanya di manakah aku kata good position untuk buy. So untuk mana ni kalau kita tengokkan di mana USDT, so ada mana USDT. So ni ada problem lagi kat trend review ni. So tak apa, mungkin ni tempat line tu akan buat kat sini aja. So untuk yang ni yang kita akan tengok swing low to high. So untuk yang ni kita expected boleh zoom up tak, kalau tu boleh ada boleh besarkan tak. Short kita. So yang ni tu akan buat sini lah, tu akan beritahu price je. Tu swing low anda boleh buat je ni. So siapa yang tanya tu anda boleh buat di review ada macam mana. First kali pergi ke daily, kemudian tarik paling low, tarik paling high, kemudian cari dia punya 0.6 dan 0.7 Fibonacci. Tu kalau ikutkan kat sini kita tengok 0.6 0.7 tu berada antara dalam 0.65 sen ke 30 sen. Tu ini tak kata sharp, anda perlu tarik di 4 hours saja. Tengok di daily, kemudian auto di 4 hours. So sepatutnya kalau buy tu punya experience, tekan low sikit, kemudian ni atas sikit. So supposedly kita akan dapat lingkungan dalam 66 ke 40 sen dolar untuk mana. Sekiranya price itu berada dalam kawasan ni, ini adalah good position untuk buy untuk long term. Tu untuk yang ni kita tengoknya price baru saja keluar daripada dia punya support. So kalau anda still nak invest, consider good position. Sebab apa, tak jauh lagi pergerakan tu. Tapi untuk yang kuartal another more confirmation kita akan tengok breakout ini. So kita ada satu trend line ni. Sekiranya mana ni kuartal baseline dapat breakout kita punya, dia ambil pen sekejap. Sekiranya dapat breakout trend line ni di kawasan price dalam 08 antara 90 lah 85 sen. So breakout ini kita akan expect price tu akan ada good pump untuk breakout kita punya major resistance untuk expect akan 1.6 punya target. So, itu yang expect untuk dapat target macam mana. Macam cakap kita akan ni kita akan ambil Fibonacci, sama juga kita akan draw high to low,
dan kita akan dapat kita akan dapat kita punya major resistance. Macam sama juga 0.6, 0.7 anda boleh tarik macam tu. So kemudian kita akan target 1.6 kat mana? 1.6 ialah yang kata $2.3. So supposedly kita akan expected price boleh sampai dalam 2.3 untuk kata kita punya at least kena minor, and kita more untuk long term kita expected sampai $4. Tu kalau anda nak buy untuk mana, consider now adalah good position untuk buy untuk long term. Untuk more confirmation kita atas first confirmation, kita akan break trend line ni dulu. Break trend line ni barulah kita akan expected untuk di break trend line ni dalam price dalam kawasan 83 sen. So break saja ni kita expected break, kita ada possibility tinggi untuk break major resistance. Major resistance kita expected akan 2.3. So, itu yang tu nampakkan di mana. So, kalau anda kat mana good position buy, consider dah terlepas sikit berapa kita whatever price dalam kawasan box ni malah good position buy, tapi cakap mesti lagi dekat tu, kita belum lagi break major support, major resistance. So possibility price tu boleh lagi bermain dalam kawasan ni, kita boleh lagi bermain kawasan ni. So kalau bagi Zul tak salah, consider good position sebab apa still lagi dekat kita punya support. So nak untuk confirmation, tunggu aja breakout dan sepatutnya akan pergi untuk pergi ke major resistance. Break major resistance, kita akan ada confirmation untuk kita sampai price ke 2.3. So itu yang Zul di mana. So itu dapat membantu anda. Okay, let's go, kita pergi ke chart lain juga, iaitu BTC dah settle. So kita tengok Ethereum melakukan kenaikan yang untuk semalam ke pada 4.2 ke 4.1, 4.2. Apa yang berlaku di Ethereum? Adakah ada momentum lagi untuk kenaikan Ethereum? Sebab apa Zul nak monitor Ethereum ni? Sebab apa Zul expected Zul nak buy Matic sebenarnya. So sekiranya Ethereum terus melakukan kenaikan, meaning Matic terus akan melakukan kenaikan, meaning Zul tak sempat lah buy di Matic. So untuk Ethereum, so kita dah pun breakout major resistance. Apa yang tengok sebenarnya, meaning Zul punya line slow ni. So sekiranya kita tengok swing high to swing low, kita untuk Ethereum kita dah pun breakout kita punya major resistance. So expected kita punya price target untuk Ethereum sekarang adalah berada di 4.8k ataupun sebenarnya dalam 5k. Itulah kata expected Zul untuk di Bitcoin. Sorry, bukan di Bitcoin, di Ethereum. So tekan tu kering sikit. So expected di Ethereum expected sampai di 44.8k. So itu yang possibility berlaku. So untuk yang ni, kalau tanya apa adakah good position, untuk bukanlah good position untuk buy Ethereum, memang dah tak ada good position sebab dah memang ketinggalan bus. So cakap breakout retest di base, consider good position last buy untuk break, kemudian whatever price to break all time high dia. Sebelum ni kita ada all time high lama di kawasan 42. Cakap ini kata antara dua position mana boleh buy, last buy adalah bila dia breakout retest base ataupun breakout all time high, retest all time high, consider good last position buy. Tu sekarang price dah pun naik 42, bukanlah good position. Now Allah kata time untuk kita hanya layan profit saja, tak ada dah permission untuk kita buy. So, untuk yang lain, untuk next buy kita bertunggu untuk lower low. So untuk Ethereum bukanlah good position untuk buy sekarang. Now Allah kata position untuk kita layan profit saja untuk di Ethereum. So guys, itu rasa itu saja untuk hari ni, ataupun kita nak pergi ke chart lain. Nanti tu tengok macam ada something chart dulu lupa banyak. Ada chart yang dulu lupa. Oh yes, Harmony One terus melakukan peningkatan, iaitu seperti buat all time high baru semalam. Harmony One sampai tu 35. So dah sampai pun dia punya target, iaitu di 34. So kemanakah arah pergerakan Harmony One? So Harmony One cakap dah pun breakout major resistance dan major support. Nah kata macam sama juga dia macam Ethereum, Harmony One dah tak ada good position untuk buy. Now hanyalah kita expected untuk layan profit saja, expected sampai ke 4.2 dalam 78 sen. So last buy itu di kawasan ni. Now kata untuk sekarang kita hanya kata price akan melakukan pengenalan, cuma kita untuk tu akan monitor dia punya price target untuk kata time by time. So untuk yang ni expected, yang sebelum ni kita 3.4 tu dah breakout. So apa yang berlaku, kita expected probably price itu akan drop sikit untuk ke 32. Macam cakap sebenarnya Bitcoin melakukan kenaikan drastik, expected altcoin akan effect sikit. So expected Harmony One possibly boleh jatuh ni, ataupun kita tengok altcoin terus lagi melakukan peningkatan. Kita ada 1.6 ni, kita dah breakout 1.6, kita consolidation. So good untuk Harmony One hanya pergi ke 2.6. 2.6 dia berada di price iaitu 50 sen dolar. Hopefully ini yang berlaku di Harmony One. Sekiranya Harmony One berlaku ini, expected Harmony One akan give dia punya profit. Kata ikutkan Harmony One sekarang ni dalam portfolio, Harmony One give profit tu antara yang top 3 ataupun top 2
bawah Cardano lah. Jika Cardano first banyak profit yang paling banyak, second Bitcoin, kemudian expected dan harga minimum. Sekiranya harga minimum berjaya ke 50% dolar, expected harga minimum akan take quarter first quarter profit yang paling banyak lah dalam dia punya portfolio. So guys, rasa itu saja untuk pagi ni. So harap apa yang berlaku more fokus pada Bitcoin sebenarnya. Sebab apa kita tengok macam cakap, sekiranya Bitcoin melakukan kenaikan, kita akan sebab altcoin juga akan turut melakukan kenaikan. So guys, itu saja. So kalian yang suka dia punya Tangle Analysis, jangan lupa like dan subscribe dan juga share kepada rakan-rakan lain. Dan kalau anda nak support the channel juga, anda boleh join dia punya membership. Button join ada di sebelah button subscriber. So guys, jumpa lagi malam nanti. Kita tengok macam mana, adakah akan kita sepatut sampai Bitcoin di 64k. Hopefully kita boleh sampai 64k. Ada yang more better, kita akan breakout 65k all time high lama sekali lagi. Sebab apa, breakout kali 2 more solid. Sepatut breakout kali ni akan drive price kita ke 85k untuk bulan 11. So guys, please like, please subscribe, share kepada rakan lain. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.